wabarakatuh. Okay, nama saya Hassan bin Kosnan. Bapa saudara kepada waris anak-anak arwah Rohana binti Kosnan dan Ahmad bin Muhammad Noor. Terima kasih kepada program Sinar Kasih Yatim kerana telah memberi sumbangan sebanyak RM7,200 kepada anak-anak buah saya yang mana telah kehilangan kedua ibu bapa mereka yang terlibat dalam kemalangan jalan raya pada 8 Ogos 2018 di Pontian Johor. Terima kasih juga kepada para penyumbang skim potongan gaji yatim kerana sumbangan anda semua sebenarnya telah membantu keluarga kami untuk membesarkan ketiga-tiga anak buah saya ini. Sekian, terima kasih.